Heboh guys Ini dia antara beberapa komentar Daripada orang Malaysia yang masih Belum percaya Setinggi-tinggi kelas Korea Selatan tetapi tumbang Di tangan Indonesia Ini kebanyakan video aku ambil Daripada TikTok guys ya eh? Ini sepakan terakhir yang membawa membawa kemenangan. Wah! marahan ya. Eh? gembira guys. Eh. Nampak tak muka-muka wira Indonesia eh? Ini ada wajah-wajah masa depan sepak bola Indonesia. Merinding guys Aku orang Malaysia pun tengok merinding tau Terbaik ya eh, Indonesia ya eh. Ini pula reaksi Pak Erick Thohir ya eh. Ketika Indonesia uh, Mengambil penalti dan menang Nampak Bersyukur Pak Tohir ya. Eh? Dia menangis guys. Pak Eri Tohir menangis. Aku tengok bersedih tau. Okey guys, sekarang kita lihat pula aksi beberapa rakyat Malaysia yang masih lagi tidak percaya Indonesia mampu untuk kalahkan Korea Selatan. Mari kita tengok reaksi mereka guys. Pertama sekali Padan muka Korea kalah dengan Indonesia. Saya cukup berpuas hati. Saya yakin lepas ni rakyat Korea akan mula merendah diri dengan negara-negara di Asia Tenggara. Keduanya, kebangkitan pasukan Indonesia ni sangat luar biasa tau bukan sahaja ranking mereka naik mendadak bahkan mereka mencipta sejarah masuk ke peringkat kalah mati Piala Asia Qatar baru-baru ini dan semalam mereka masuk pula separuh akhir Piala Asia bawah 23 hmm. kalau nak saya tambah perencah lagi mereka juga juara e-games Piala Asia edisi pertama tau Orang ini gila saya yakin kebangkitan bola Indonesia. sepak Indonesia ini berkait rapat dengan pengurusan Persatuan Bola Sepak mereka yang nampak sangat serius dalam menjadikan Indonesia sebagai antara pesaing terkuat bola sepak Asia. Namun saya tak pasti sama ada pengurusan bola sepak Malaysia ada idea yang sama ataupun tidak. Tengoklah kita dengan isu padang bola, isu tunggakan gaji pemain, dengan lambakan pemain asing di liga kita dan isu-isu lain yang berbangkit. Selagi mana isu-isu ini tak diselesaikan kita tetap akan sukar melahirkan pemain yang berkualiti Betul. dan pasukan kita akan kekal dengan prestasi yang tidak menentu. Syabas Indonesia apa? saya berharap kalian adalah juara piala Asia bawah 23 tahun Amin. ini repost video ini dan jangan lupa follow sekali tuliskan pandangan anda di ruangan komen sekarang ini masa dia adalah masa untuk Indonesia hmm. uh, ada beberapa cam, ada campuran beberapa jenis pemain. Pemain daripada Liga 1 iaitu pemain-pemain seperti Enando Ari, pemain-pemain seperti Reskiri Do, pemain-pemain seperti mm hmm Witan Sulaiman Witan juga Sulaiman. yang daripada yeah. Liga 1. Pemain-pemain Ramadan Sananta. Ramadan Sananta. Pemain-pemain yang berpangkalan di Eropah. Kita ada Nathan Chuao. Ya. Yeah. Kalau aku tak sebut salah nama dia. Yeah. Rafa Strik. Ada Rafa Strik, ada Eva Jenner, ada Marcelino. Walaupun Fadina tak ada itu. dalam kalendar bola sepak <laughs> FIFA what a player tetapi mereka tetap datang dan juga untuk mewakili Indonesia under 23 dalam Sukan Asia dalam Asia di bib peminat bola sepak Indonesia seperti Justin Hubner yang baru saja melengkapkan perpindahan dia ke pasukan J1 iaitu Cerezo Osaka jadi blend ni adalah blend pemain-pemain Shin Tae-yong kalau kita tengok kalau kalau pemain-pemain ni ada label dia label dia kita tengok kat label tu oh player Shin Tae-yong sebab mm. dia orang dah tahu dah dia orang dah tahu cara permainan dia yeah. orang dah tahu apa yang dituntut oleh Shin Tae-yong dan dah dah tahu apa yang dituntut oleh rakan sepasukan mereka sendiri mm. kalau kita tengok uh, prestasi pemain aku nak aku nak uh, single out pemain seperti Rizky Ridho mm. yang apa uh, permanent fixture dalam uh, plan Shin Tae-yong sama ada untuk pasukan Borneo 23 ataupun pasukan uh, senior kan yeah. level dia dah dah lain kish yeah. dia dah memang level seorang centre back yeah. kebangsaan yang, yang yang boleh bersaing di peringkat antarabangsa yeah. hmm juga kita ada surprise packages daripada pasukan Indonesia ini pemain-pemain seperti Hoki Caraka pemain-pemain seperti Komang yang sudah membadikan hmm. gol yes uh, di, Komang Teguh ya uh, berdiskusi dengan dua gol Indonesia aku tanya ada siapa pemain Komang ni aku first time tengok dan dia sentiasa <laughs> berada di tempat yang betul di ketika yang betul pengamat bola Malaysia pun terkejut tau walaupun dia seorang pemain pertahanan kan kaget uh, rasa, uh, bila kita sekalikan ataupun gabungkan ad, campur uh -huh. adukkan elemen-elemen yang aku sebut ni dapatlah kita satu pasukan Indonesia yang sangat garang dan berdiri bawa di pentas Asia Kau Bila aku tengok pasukan Indonesia dan corak permainan mereka, kau tahu mereka mengingatkan aku kepada siapa? Siapa? Pasukan Atalanta Gasperini 3 tahun lepas. Ah ya ya yang, ada, ada Papu, Gomez. Papu Gomez, Papu Josip yeah. Ilicic. Ya yeah, ya. Yeah. Um, Set up tu lebih kurang sama kan Tiga di bawah Betul Set up tu lebih kurang sama Tapi it's it's the way they play It's the, mm. the cara mereka beroperasi dengan bola dan juga tanpa ada bola dan keberanian yang ada pada pasukan ini. Dalam sini ya, dekat dekat Asia Tenggara ni bagi aku ada satu wabak yang akan sentiasa membelenggu wabak bola sepak. Wabak, wabak inferiority complex. Ya yeah, ya. Yeah. Akan sentiasa membelenggu mana-mana pasukan di Asia Tenggara kerana se sebagai sebuah negara sebagai sebuah um kawasan kita sentiasa dilihat sebagai uh, kawasan yang kecil third world nations hmm. uh, kalau tolak tepi singapura yang lain semua the dilihat sebagai ones the less important ones third world nation tak begitu besar hmm. tak begitu penting walaupun kita ada populasi yang cukup besar di Asia Tenggara khususnya dengan Indonesia kan uh, tetapi inferiority complex di mana kita sentiasa rasa kita lebih kecil kita lebih uh, uh, kita tidak cukup bagus kita tidak sebesar negara-negara lain uh itu akan sentiasa bermain di fikiran dan benda ni trickle down kepada so many different aspects of life dari segi budaya, bahasa, sukan, bola sepak, yeah. right? Uh dan itu akan memberi impak kepada cara kita bermain, terutamanya di pentas tertinggi. Tapi kalau aku tengok Piala Asia tempo hari dan aku tengok kejohanan bawah 23 sekarang ni, there is a sense of fearlessness. Tak ada rasa takut daripada mm -hmm. Indonesia bila hang tengok cara dia main. Mainlah tu, lawan Gai. Australia ke mainlah lawan Jordan ke mm. di Piala Asia itu mainlah lawan Jepun ke mm. Ingat ke dia still main tanpa sebarang rasa takut atau Indonesia besar. main tanpa sebarang rasa takut aku, the ability to overcome inferiority complex itu adalah mungkin kontribusi terbesar Shin Tae-yong kepada budak-budak ni. Ya, yeah, baru kena sebut tadi tu. Tidak sah untuk kita Berbicara tentang pasukan Indonesia versi kali ini, hmm. kalau kita tidak berbicara tentang Shin tae Yong yeah. dalam ketika Indonesia sedang meniti uh, sebuah perjalanan yang luar biasa hmm. dia kata ini. Uh, Eric Erik Tohir sebagai ketua umum a uh, Pak Eric pun memainkan peranan uh, besar guys, eh, dalam kemajuan sepak bola Indonesia. Dengan Shin Tae-yong yang menyaksikan beliau akan kekal sebagai ketua jurulatih pasukan uh, Timnas Indonesia sehingga tahun 2027. Hmm. Dan sekiranya itu terjadi, beliau akan menjadi pelatih Timnas terlama hmm. yang oh. memegang jawatan tersebut. Cuba hang tengok hmm, Indonesia dikala Shin Taeyong mula-mula mengambil hmm. uh, daripada Scott McManamy kalau tak silap aku sebelum tu. <laughs> Anda masih ingat dengan nama tersebut? Dan bandingkan Indone dengan, dengan Indonesia sekarang. Jauh. Semalam kan, semalam aku dah tengok satu uh, diskusi uh, di cable television uh, Indonesia lah. Uh, dia punya moderator tu Hotman Paris, seorang host dan seorang uh, Uh, lawyer uh, terkenal di Indonesia. Ada beberapa panel. Tahu apa yang mereka mereka cakap kan, Mereka bincangkan. Uh, ada yang pro dengan keputusan tersebut. Ada yang kontra dengan keputusan tersebut lah. Yang pro mm -hmm. dengan keputusan mem memperpanjang kontrak. Uh, Sinta Yong ni cakap oh, this is the perfect situation for us kan? Uh, dia dia ada dynamic dia dengan dengan uh, presiden uh, federation yeah. dan dan is for the greater good. Uh, sekarang ni sangat positif. Uh, the public notion is positive, uh, result is positive, you can see the work of Shin Tae-yong. Ada juga yang cakap uh, Shin Tae-yong ni hanya hanya hebat kalau dia disuap oleh Eric Thohir. Bukankah itu Bukan. yang... Bukan. Kita itu mahukan. tak masuk akal langsung. Itu yang kita itu yang Kita itu yang kita, Semua kita negara... mahukan dinamik yang Betul. sangat baik exactly. di antara presiden yeah. dan ketua umum dan juga dengan ketua jurulatih pasukan yeah. kebangsaan. Dan Indonesia ada perkara itu sekarang. Yeah. Adakah kita boleh kata perkara yang sama tentang Malaysia? Uh, saya tak nak no. berbicara tentang Malaysia sekarang. Saya nak kekal di topik okay. Indonesia. Uh, <laughs> kerana saya just nak um, give flowers. Yeah. Saya nak memberikan bunga, bunga. Yeah. kepada pemain kegemaran saya di Asia Tenggara pada ketika ini. Siapa? Marcelino Ferdinand. Wah! Tak bolehlah, Faiz. Dia ada swagger. Pemain kegemaran untuk pengamat bola Malaysia, Malaysia. Marcelino Ferdinand. Body language dia di atas padang gerak geri lengok badan dia cara dia memegang bola cara dia hold bola cara dia, cara dia mengambil penalti cara dia mengambil penalti his cool dia, dia kadang kadang hmm. bila tengok pemain bola sepak ni kadang kadang uh, they are really good players tapi tak semestinya sedap untuk dipandang, dipandang mata ya. hmm. sometimes you can watch the the best players in the world tapi kadang-kadang tak semestinya mereka sedap untuk dipandang hmm. dengan dengan mata kasar. Tapi misalnya Ferdinand sedap sangat kau nak tengok dia main. It's, it's <laughs> very appealing to the naked eye. Easy on the eye. Easy on the eye kalau pak kata hmm. uh, dalam bahasa Inggeris kan. And it, it's setiap kali aku tengok dia, aku akan uh, akan akan dapat satu atau dua atau tiga extra bits about him yang akan mula suka. Hmm. Dan He dia adalah pemain yang tengah betul-betul set the tone for this generation of Indonesian footballers hmm. yang tengah betul-betul set the tone. And aku rasa Marcelino Ferdinand plays an important role dalam pasukan. Hmm. Uh, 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 bukan dari segi permainan sahaja, tapi dari segi okay, hang bayang eh sekarang ni hang ada squad yang mana ada pemain-pemain naturalisasi dan warisan dan kemudiannya hang ada pemain-pemain yang berpangkalan di liga domestik. Kadang-kadang untuk hang melangsungkan perkawinan antara dua komuniti ini hmm. bukan sesuatu yang mudah. Yeah. Tapi Betul. kalau hang ada pemain tempatan, hmm. pemain yang lahir, membesar dengan budaya Indonesia melalui di, sistem melalui, melalui sistem bola siapa di Indonesia yang kemudiannya sedang beraksi di Eropah, dia akan menjadi jambatan di antara dua komuniti. Kejutan besar apabila pasukan Indonesia bawah 23 tahun menewaskan Korea Selatan dalam penentuan sepakan penalti selepas terikat dua sama dan mara ke peringkat separuh akhir dalam saingan Piala Asia bawah 23 tahun. Tinggal selangkah sahaja lagi untuk pasukan Indonesia beraksi di Sukan Olimpik 2024. Kalau kita tengok statistik, pasukan Indonesia memiliki lebih possession dan percubaan ke arah gol sebanyak 21 percubaan berbanding Korea Selatan hanya 8 Banyak percubaan. Guys. Korea Selatan percubaan. tidak bolos menentang pasukan Jepun, UAE dan juga pasukan China di peringkat kumpulan, hmm. tapi bolos 2 gol menentang pasukan Indonesia. Oh. Bayangkan ketua jurulatih Shin Tae-yong Aku pada tahun asik. 2018 pernah dibaling telur sewaktu beliau menjawat jawatan ketua jurulatih Korea Selatan. 6 tahun kemudian sebagai ketua jurulatih Indonesia dari Korea Selatan. Selatan menewaskan pasukan Korea Selatan Pertama <laughs> kali sejak 1984 Korea Selatan gagal untuk mara kesukan ha, Olimpik 10 kan? kali berturut-turut Ramai pemain Indonesia bawah 23 tahun seperti Witan Sulaiman, Rizky Redo dan Enando Ari memiliki minit permainan yang tinggi bersama pasukan senior. Bagi aku, banyak pengalaman. Kita tengok kesebelasan utama pasukan Indonesia menentang Korea Selatan. Ada 5 pemain bermain di Indonesia, 3 orang pemain bermain di Belanda, Holland, 1 pemain di Jepun, 1 pemain di Korea dan 1 lagi pemain bermain bermain di Belgium. Secara keseluruhannya ada 5 pemain bermain di Liga Tempatan Indonesia dan 6 lagi pemain berada di luar negara. Jadi aku ucapkan tahniah buat pasukan Indonesia bawah 23 tahun. Betul tak saya cakap? Game sengit ni akan bawa sampai ke penalti dan Hernando Ari akan menjadi hero untuk Indonesia. Hmm. Sebab tu saya suruh follow akaun ni. Ha, apa yang saya cakap tu betul. Okey, lepas ni Indonesia boleh jemput saya ke TV. Tak <laughs> payahlah ajak Bung Torel tu. Dia tu bukan <laughs> bukan betul sangat pun. Orang boleh siap tahu eh? Bung banyak macam mana? Semalam rekod dipecahkan oleh timnas hmm. Indonesia. Dia telah memprediksi tahu menjadi Indonesia satu menang. Tapi betul-betul Indonesia menang. Yang mengalahkan Korea Selatan untuk Piala Asia kali ini yeah. menjadi satu-satunya tim yang menjaringkan gol dekat Korea Selatan sampai 2 gol eh. Dan satu lagi sejarah Indonesia layak ke semifinal. Buat pertama kali Satu lagi uh, Menjadi satu lagi negara ASEAN Yang berjaya imbang lawan Korea <laughs> Bukan Malaysia je boleh, ya? boleh imbang lawan Korea juga Ada Indonesia pun boleh imbang lawan Korea juga Untuk rakyat Indonesia yang dayai. tengok game semalam Pasti berbangga Sebab hmm. keputusan ini bukanlah luck Bukanlah nasib Sebaliknya Indonesia Memberikan satu Benar. pertarungan sengit terhadap ini Korea fakta. Bahkan kadang-kadang lebih dominan lebih menguasai perlawanan compare dengan Korea. Dekat hmm. separuh masa pertama, banyak cubaan yang dilakukan Indonesia sehingga membuahkan hasil apabila Rafael Stroke, dia punya shoot tu, tak ada keeper dalam dunia ni boleh save bola tu. Tak ada, <laughs> Mat. Memang tak ada. Memang dia cantik tau gol dia. Serius. Uh, tak ada. Tak boleh, tak boleh. Nampak? Orang Lepastu, Malaysia pun Korea pun balas tak balik dengan, dengan deflected dia. goal. And ingatkan dah habis dah sampai half time Tiba-tiba, Stroke score gol yang kedua secara tiba-tiba secara dari mana-mana hmm, ok betul so dia skor tak dua, jangka dia, langsung uh, dia boleh half goal half time berakhir 2-1 dekat separuh masa kedua sebenarnya straight boleh hat-trick ah, bola yang senang dia tak boleh skor hmm. yang susah pula dia skor kan <laughs> jadi 2-1 dan tiba-tiba ada rezeki uh, Korea dapat kad merah yang peliknya lepas Korea dapat kad merah tinggal 10 orang Korea pula lebih mendominasi betul ok Sehingga membuahkan satu lagi gol, Dua hmm. sama Boleh nampak dekat 20 minit last tu Indonesia dah penat hmm. Okay Capek. Indonesia dah penat Korea ada Yang tengok live malam tenaga tu tau Tenaga tahu. fizikal semua uh, Sebab itulah uh, Dia berjaya skor Dan jaringan habis dua sama hmm. Then extra time Tak ada siapa skor Bawa ke penalti Lama gila penalti Semua orang dah sepak Dengan keeper-keeper pun dah sepak uh, Dan macam yang aku cakap Hernando Ari akan menyelamatkan Penalti dan menjadi hero menghantar Indonesia ke semifinal. Saya ucapkan good luck. Kalau sesiapa yang belum follow akaun ni, boleh tekan butang follow. Indonesia menang lawan Korea. Jokowi nobar Indonesia masuk semifinal under-23. Oh, okay, okay. Jom. Kita lihat. Wah. Wow.

<tuk mengembangkan> <tuk mengembangkan> <tuk mengembangkan> Wah, Pak Jokowi menelepon siapa tu? Mungkin telefon inilah Erick Thohir Ini bapak-bapak menteri lah ya Orang-orang besar di Indonesia ya Mungkin lah, kurang pasti lah Ya. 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 selamat Ya. Selamat, katanya.